بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، إلى فضيلة الشيخ عبد الهادي الخرسح الدمشقي الأزهري، وإلى صاحب السماحة داتو وان زاهدي وانته المفتي بولاية براء، وإلى الشيخ عبد الناصر الخطيب يعني عضو لجنة الفتوى بدار الفتوى بلبنان، وتنسري كاردي رئيس الجامعة السلطان أزلان شاه حفظكم الله، وشيخ عبد الرؤوف بن تامبين عضو لجنة الفتوى بباهان حفظه الله. إن شاء الله pada hari ini kita akan mengadakan ceramah ulung daripada Syekh Abdul Hadi Al-Kharsah. Jadi sistemnya mungkin saya jelaskan dulu, Syekh akan berbicara dalam bahasa Arab, saya akan terjemahkan dalam bahasa Melayu ikut beberapa jumlah-jumlah kalimat, fakrah-fakrah tertentu. Lalu setelah itu kita akan buka Q&A atau soal jawab daripada hadirin. Mohon dari pihak Urusti untuk menyediakan mikrofon untuk soal jawab. Soal jawab boleh dalam bahasa Melayu dan akan dijawab dan diterjemah oleh saya kepada Syekh. Ada pun beberapa soalan yang mungkin tidak difahami oleh Syekh, akan saya cuba jawab semampu mungkin insya-Allah. Maka tanpa melewatkan waktu, insya-Allah ana ufaddil Syekh Abdul Hadi Al-Kharsah ila kalimatihi al-qalimah, falyatafaddal mashkura. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيب قلوبنا محمد بن عبد الله، عبدك ورسولك، نبيك نبي الرحمة، وصل اللهم وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وآلهم وأصحابهم وعلينا معهم آمين. أما بعد، سلطان هذه البلاد الموقر حفظكم الله وبارك الله فيكم وأسرته الكريمة، صاحب السماحة مفتي هذه الولاية حفظه الله، رئيس هذه الجامعة، الأساتذة والدكاترة جميعا، مرحبا بكم وحفظكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Segala puji bagi Allah Subhanahu Taala yang dengan nikmatnya telah memberikan segala kebaikan. Selawat dan salam dicurahkan kepada junjungan besar baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan juga kepada Rasulnya, iaitu Nabi yang penuh rahmah. Amma ba'du. Dan saya ucapkan pertama pembukaan kepada iaitu Duli Yang Maha Mulia Sultan Baginda Sultan Perak dan juga keluarga Tuanku Sultan atas perkenan mengadakan majlis di universiti ini. Yang dihormati Sahibu Samahah Mufti Wilayah Mufti Negeri Perak Darul Ridwan, iaitu dan juga kepada Rektor Universiti atau Knight Chancellor USAS iaitu Tan Sri Kardi, dan kepada segenap para asatizah hadirin dan hadirat hafizakumullah. Tuliba minni an atahaddatha ila hadaratikum hawla ahli sunnati wal jamaah wa hawla at-tasawuf wa hukmihi fi kalamil ulama wal arifina wal awliya'. أما أهل السنة والجماعة فهم في حسب الأركان الثلاثة للدين، الإسلام والإيمان والإحسان، في ركن الإسلام الأئمة الأربعة المجتهدون، الإمام الأعظم أبو حنيفة النعمان الكوفي، والإمام محمد بن إدريس الشافعي، والإمام مالك بن أنس، والإمام أحمد بن حنبل رضي الله عنهم وأتباعهم من العلماء من زمنهم إلى زمننا. هذا في ركن الإسلام.
أما في ركن الإيمان فهما الإمامان أبو الحسن الأشعري وأبو منصور الماتريدي رضي الله عنهما وأتباعهما من العلماء. وأما في ركن الإحسان فالإمام أبو القاسم الجنيد وأشياخه الذين ذكرهم الإمام القشيري رحمه الله في رسالته، ثم الإمام حجة الإسلام أبو حامد الغزالي رحمه الله، ثم أهل السلسلة المعروفة الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ أحمد الرفاعي والشيخ إبراهيم الدسوقي والشيخ أحمد البدوي والشيخ أبو الحسن الشاذلي والشيخ شاه نقشبند وأمثالهم من كبار المتصوفة رحمهم الله ورضي الله عنهم. بسم الله الرحمن الرحيم. telah diminta kepadaku iaitu menjelaskan pada majlis yang mulia ini tentang ahli sunnati wal jamaah dan juga tentang tasawuf dan bagaimana dengan ulama-ulama dan hukum mengikuti mereka seperti yang telah dipegang oleh para ulama dan para aulia iaitu para wali-wali. Ahli sunnah wal jamaah adalah merupakan tiga rukun agama yang penting iaitu Islam, iman dan ihsan. Apabila kita berbicara tentang Islam, maka ia adalah bermaksud empat imam atau empat mazhab yang utama iaitu mazhab al-Imam Abu Hanifah, al-Imam Malik dan mazhab Imam Asy-Syafi'i dan juga mazhab Imam Ahmad bin Hanbal dan pengikut-pengikut mereka yang sampai pada hari ini. Apabila kita berbicara tentang iman, maka ia dipimpin oleh dua imam yang terkenal iaitu al-Imam Abdul Hasan al-Ash'ari dan Imam Abu Mansur al-Maturidi. Apabila kita berbicara tentang ihsan, maka ia adalah seperti yang telah diajarkan oleh Imam Abul Qasim al-Junaid dan guru-gurunya yang telah disenaraikan dan disebutkan oleh al-Imam Abul Qasim al-Kushairi di dalam kitabnya Ar-Risalah al-Kushairiyah. Begitu juga iaitu yang telah digariskan oleh Hujjatul Islam Muhammad bin Muhammad al-Ghazali rahimahullah dan juga para ulama-ulama ahli silsilah tarekat-tarekat yang muktabarah seperti Al-Syeikh Abdul Qadir Al-Jailani, seperti Al-Syeikh Ahmad Ar-Rifa'i, seperti Al-Syeikh Ad-Dasuki Ibrahim Ad-Dasuki, seperti Al-Syeikh Abdul Hasan Asy-Syadzili, seperti Al-Syeikh Syah Naqsyaban, iaitu tarekat Naqsyabandiyah. Fahaulai hum aslu ahli sunnati wal jamaah bihasabi al-mustalah التاريخي الذي عليه العلماء قاطبة. وقد قال العلامة ابن عاشر رحمه الله تعالى في متنه في عقد الأشعري وفقه مالكي وفي طريقة الجنيد السالكي، هو يبين لنا هذا الذي أشرت إليه. وإن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم لما نزل قوله تعالى فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه، أشار إلى الإمام، إلى الصحابي الجليل أبي موسى الأشعري رضي الله عنه، وهو الجد التاسع للإمام أبي الحسن الأشعري، أشار إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال هذا وقومه لما نزل قوله تعالى فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه. وسوف للمستقبل البعيد، لأن أول الآية من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه، في زمن الردة وظهور البدع الضلالات المكفرة والمفسقة أظهر الله الإمام أبا الحسن الأشعري رضي الله عنه، وهو من قوم الصحابي الجليل أبي موسى الأشعري. ورسول الله صلى الله عليه وسلم قال هذا وقومه، فهذا يدل على صحة معتقد الإمام أبي الحسن الأشعري وأتباعه من الأشاعرة رحمهم الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. iaitu mereka-mereka inilah yang telah saya sebutkan tadi adalah maksud atau asal kepada ahli sunnah wal jamaah. Kalau melihat dari segi mustalah atau istilah secara sejarah. Oleh sebab itu salah seorang ulama besar dalam mazhab Maliki bernama Al-Imam Ibn Ashir di dalam matan kitabnya Al-Murshid Al-Mu'in
Beliau mendendangkan bait iaitu fil aqdil asy'ari wa fiqhil maliki wa fit tariqil junaidi as-saliki, iaitu akidah berakidahkan Imam Abil Hasan al-Asy'ari dan berfikih dengan fikah maliki dan bertasawuf mengikut jalan Imam Abil Qasim al-Junaidi. Dari sinilah hadirin wal hadirat hafizakumullah, kita dapat mengetahui ahli sunnah wal jamaah. Dan ini dibuktikan lagi apabila diturunkan sebuah sepotong ayat kepada baginda sallallahu alaihi wasallam bahawa nanti akan ada orang yang mencintai kamu dan mereka mencintai kita. Maka dalam hal ini Rasulullah SAW mengisyarahkan kepada salah seorang sahabat iaitu Al-Imam ataupun Abu Musa Al-Ash'ari, yang mana Abu Musa Al-Ash'ari adalah atuk yang kesembilan daripada tokoh yang telah saya sebutkan tadi iaitu Al-Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Kerana apa? Kerana di dalam hadis itu ada satu perkataan iaitu inilah dan kaumnya, mengisyaratkan kepada Imam Abul, kepada sahabat Abu Musa Al-Ash'ari. Sebab itu kalau kita melihat di dalam ayat tersebut menunjukkan atau perkataan saufa iaitu akan dengan waktu yang sangat panjang atau jauh, mengisyaratkan kepada iaitu akan zahir di kalangan keturunan Al-Imam atau sahabat Nabi Abu Musa Al-Ash'ari, seorang tokoh yang menjadi tokoh kepada ahli sunnah wal jamaah tidak lain tidak bukan Al-Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Oleh sebab itulah kita yakin bahawa ahli sunnah wal jamaah yang selalu disebutkan itu adalah seperti yang telah dirumuskan oleh Al-Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Wa ushira aydan fi hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tuftahanna al-Qustantiniyah, يعني اسلامبول اسطنبول, فلنعم الجيش جيشها ولنعم الأمير أميرها. والذي فتح القسطنطينية هو السلطان محمد الفاتح رحمه الله تعالى, وكان عمره 22 سنة, وهو على العقيدة الماتريدية وصوفي, كان ماتريديا صوفيا. فعندما يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم فلنعم الجيش جيشها ولنعم الأمير أميرها, هو ثناء عليهم ومدح لهم. وهذا الثناء والمدح يبين أنهم لم يكونوا من أهل البدع الضلالات, بل كانوا من أهل الحق. فعقيدة السادة الماتريدية, نعم, وما كانوا عليه الفاتحون والمحررون من العثمانيين وغيرهم كانوا من أهل التصوف, فهذا يدل على صحة المنهج الذي كانوا عليه. Dan saya berkehendak untuk mengisyarahkan kepada salah satu hadis lain yang menunjukkan maksud ahli sunnah wal jamaah ini adalah suatu hadis yang diriwayatkan bahawa nanti adalah orang yang membuka kota Istanbul, Konstantiniah, yang mana pada hari ini dipanggil dengan Istanbul. Dalam hadis tersebut menyebutkan Konstantiniah, itu adalah diisyarahkan oleh baginda SAW sebagai iaitu orang tersebut adalah sebaik-baiknya tentera dan sebaik-baiknya pemimpin. Kalau kita lihat perkara ini, kita tahu bahawa pembuka kota Istanbul atau Konstantiniah adalah Sultan Muhammad Al-Fatih, yang mana beliau berumur baru 23 tahun. Beliau hakikatnya secara akidah bermadhab dengan madhab Maturidi dan juga seorang ahli tasawuf dan berahli tarekat tasawuf. Di dalam hadis tersebut ada pujian, iaitu pujian daripada Nabi SAW mengatakan ia adalah sebaik-baik tentera dan sebaik-baik pemimpin. Maka ini menunjukkan bahawa Sultan Muhammad Al-Fatih bukanlah di kalangan orang-orang yang sesat. Maka madhab yang dipegang dalam akidah iaitu Imam Maturidi dan juga bertarekat tasawuf menunjukkan bahawa ia tidak sesat. Dan inilah yang dipegang oleh kerajaan atau khilafah Uthmaniyah dan ulama-ulama yang mana mereka itu semuanya merupakan ahli tasawuf. Wa yadhkuru al-Imam al-Qushayri rahimahullahu ta'ala fi awwal risalatihi al-Qushayriyah wa huwa min rijal al-qarn ar-rabi' al-Hijri, يقول بأن من صحب رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرفوا بصحبته يسمون الصحابة, والذين صحبوا الصحابة يسمون التابعين. وثم اصطلح على تسمية الزهاد والعباد
المقبلون على الله سبحانه وتعالى وأهل التزكية والتربية اصطلح على تسميتهم بالصوفية، فهذا المصطلح قديم من عهد السلف الصالح إلى زماننا اليوم. Dan kalau kita lihat salah seorang tokoh yang terkenal dalam ilmu tasawuf iaitu Al-Imam Al-Qushairi, dia yang mana beliau adalah seorang ulama pada kurun ke-4 atau ke-5 Hijriah, beliau berkata di dalam kitabnya Risalah Qushairiyah, barang siapa yang pernah menemani atau bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah dipanggil dengan sahabat. Orang yang bersama dengan para sahabat dipanggil dengan tabi'in. Lalu disebutkan bahawa di kalangan mereka ini ada yang zuhad ataupun iaitu seorang ibad, iaitu ubad, iaitu seorang yang ahli ibadah dan juga seorang yang ahli zuhud yang hanya hidupnya menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka mereka ini dikenal juga dengan nama sufiyah atau golongan ahli tasawuf, ahli sufi. Dan istilah sufiyah atau istilah sufi ini adalah istilah yang sangat lama. والذي يقرأ في كتب التاريخ عبر الزمن والقرون يجد أن القادة الفاتحين الذين فتح الله على أيديهم بلادا كثيرة في أوروبا وآسيا وغيرها وأفريقيا وحركات التحرر من الاستعمار عندما استعمر المستعمرون بلاد العرب والمسلمين نجد أن قادة الفتح وقادة التحرر كانوا من أهل السنة والجماعة وكانوا صوفية أو لهم مشايخ في التصوف والزوايا الصوفية في بلاد أفريقيا هي التي وقفت في وجه الاستعمار وحفظت إسلام المسلمين وحفظت عليهم اللغة العربية لذلك نجد حربا شعواء على التصوف ورجاله وتشويه صورته لأن دول الغرب علمت أن التصوف هو الذي يوجد القادة وهو الذي يوجد روح الفتوحات ويوجد روح التحرر من التبعية للاستعمار. Kalau kita baca kitab-kitab sejarah, kalau kita baca tokoh-tokoh kemerdekaan atau tokoh-tokoh yang berjuang untuk meraih kemerdekaan dan juga membuka bandar-bandar atau menguasai negara-negara sama ada di Asia ataupun Eropah sehinggakan memerangi golongan-golongan penjajah atau kolonial. Mereka semua adalah termasuk di kalangan ahli sunnah wal jamaah. Dan bukan hanya ahli sunnah, mereka juga adalah kebanyakannya di kalangan orang sufi atau orang-orang tasawuf. Mereka ini memiliki zawiyah-zawiyah atau pusat-pusat pengamalan tasawuf yang dipanggil dengan zawiyah sufiyah. Dan mereka ini menaikkan semangat untuk memperjuangkan Islam, membebaskan Islam daripada cengkaman penjajah. Mereka asas mereka adalah berpegang dengan bahasa Arab, mencintai bahasa Arab sebagai bahasa Al-Quran. Maka pihak penjajah melihat mereka ini sebagai suatu tantangan kepada penjajah. Maka mereka penjajah inilah yang memulai peperangan terhadap golongan-golongan sufi yang mana mereka ini pejuang. Maka mereka memulai dengan menyerang ilmu tasawuf kerana ilmu tasawuf ini adalah ruh perjuangan Islam, ruh perjuangan kemerdekaan, ruh kepada perjuangan segala perjuangan. والذي يقرأ نصوص القرآن الكريم وأحاديث رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يجد أن جميع ما يتعلق بتزكية القلب والنفس والإخلاص لله سبحانه وتعالى يجد نصوصا كريمة كثيرة فنحن مثلا نجد في القرآن الكريم أن الله أمرنا بالإخلاص قال وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين أين نجد الكلام عن الإخلاص؟ هل نجده في كتب الفقه؟ أو في كتب العلم الكلام والعقيدة؟ نحن نجد علم ما يتعلق بالإخلاص في كلام أهل التصوف عندما نرجع إلى كلام الصوفية نجد ما معنى الإخلاص وأنه فرض عين على كل مكلف ونجد أن ما يقابله هو الرياء الرياء شرك فالذي يحدثنا عن الإخلاص وعن الرياء هم السادة الصوفية ومعنى ذلك
أن يحرر الإنسان باطنه من العبودية لغير الله سبحانه وتعالى. قال النبي صلى الله عليه وسلم: واعلم أن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الرياء شرك. نعم، فكيف يتخلص أحدنا من الشرك الباطن؟ يتخلص بتحرير باطنه من جميع ما يتعلق بما بغير الله سبحانه وتعالى. لذلك في الحديث: تعس عبد الدرهم، تعس عبد الدينار، تعس عبد القطيفة، تعس عبد الخميصة. يوجد من يعبد بباطنه المال، فالذي يحررك من العبودية لغير الله هو التصوف، الذي يجعلك مخلصا لله هو التصوف، وهكذا فيما يتعلق بمقامات القلوب. Kalau kita membaca nas-nas Al-Quran dan nas-nas hadis, terutamanya kita akan menemukan perkara-perkara yang berkaitan tentang penyucian hati. Dan juga bab yang paling selalu kita jumpai adalah tentang mengajarkan ikhlas. Al-Quranul Karim dalam beberapa ayat menyatakan bahawa seorang itu beribadah tidak lain adalah kerana murni ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Maka apabila kita berbicara ikhlas ini, apakah ia diajarkan di dalam ilmu fiqah ataupun dia ada dalam kitab-kitab akidah, ilmu kalam, perbincangan-perbincangan metafizik? Tidak. Bahkan ikhlas dibincangkan secara mendalam di dalam kitab ilmu tasawuf. Oleh sebab itu, kita akan menjumpai di dalam kitab tasawuf menyatakan perkara yang wajib atas segala orang Islam atau seorang mukallaf adalah ikhlas. Lawan kepada ikhlas adalah riak. Riak ini haram, iaitu menunjukkan sifat menunjuk-nunjuk. Maka dalam hal ini, ilmu tasawuf mengajarkan diri kita bagaimana untuk mentadbir hati kita. Bagaimana kita mentadbir diri kita untuk beribadah hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti iaitu berkenaan tentang hati, kerana ikhlas sangat terkuat atau sangat berkait rapat dengan hati. Begitu juga hadis baginda sallallahu alaihi wasallam menjelaskan bahawa hati ini kalau baik, baiklah seluruh jasadnya. Apabila rusak, rusaklah seluruh jasadnya. Kerana hati ini adalah induk kepada segalanya. Maka oleh sebab itu, kitab tasawuf atau ilmu tasawuf adalah induk kepada ilmu, kerana dia adalah mengajarkan tentang hati. Jadi kalau hatinya itu baik, baiklah seluruh ibadahnya. Lawan kepada ikhlas, lawan kepada ibadat, kepada hati tadi adalah syirik. Dan syirik ini adalah riak, dipanggil dengan syirik khafi atau syirik yang kecil. Oleh sebab itulah pentingnya ilmu tasawuf ini untuk diajarkan. التوكل على الله سبحانه وتعالى من مقامات المؤمنين المتعلقة بالباطن. وما يعني التوكل؟ هو عدم الاعتماد على الأسباب، نعم، وعدم تعلق القلب بها. ألا نرجو إلا الله، ألا نخاف إلا الله، ألا نتوجه إلا إلى الله، ألا نعتمد إلا على الله. أين نجد هذه المعاني؟ في كتب العلماء في السلف والخلف، نجدها عند الصوفية. هم يعلموننا إلى جانب الإخلاص، يعلموننا التوكل على الله، يعلموننا حب الله. الله قال: والذين آمنوا أشد حبا لله. وفي الحديث: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله. أين نجد هذه المعاني؟ نجدها عند السادة الصوفية في تربيتهم النفسية والروحية. الزهد في الحياة الدنيا، نعم، ومتاعها، وعدم المفاخرة والمكاثرة بها، أين نجد معاني الزهد وأين نجد حقيقة الزهد؟ في كلام السادة الصوفية، لأن الله تعالى قال لنبيه صلى الله عليه وسلم أن يخير نساءه أمهات المؤمنين رضي الله عنهن. يا نساء، يقول للنبي صلى الله عليه وسلم: قل لأزواجك، يعني أن يخيرهن، إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا، وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
إذن هذا في مقام الزهد، لأن حال رسول الله صلى الله عليه وسلم كان هو الزهد في هذه الحياة الدنيا، فلم يتنعم في هذه الحياة بالنعيم الذي عليه أبناء الدنيا. فأين نجد هذه المعاني؟ نجدها عند أهل التصوف، حتى يصبح الإنسان عبدا خالصا لله، متوكلا على الله، صادقا في حبه لله سبحانه وتعالى، وزاهدا فيما سوى الله عز وجل. Selanjutnya adalah perbahasan tawakul atau tawakal yang kita kenal dalam bahasa Melayu tawakal, bahasa Arab dia tawakul. Dia adalah termasuk tingkatan-tingkatan orang mukmin. Apakah maksud tawakul atau tawakal? Tawakal adalah tidak bergantung kepada sebab-sebab adat duniawi ini, melainkan kepada Allah SWT. Maksudnya meletakkan pergantungan diri kita kepada Allah SWT semata-mata. Maka seseorang yang bertawakal, dia tidak berharap melainkan kepada Allah. Seseorang yang bertawakal, dia tidak takut melainkan kepada Allah. Seorang yang bertawakal, dia akan meletakkan segala harapannya hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan di manakah kita boleh jumpa perbahasan tawakal? Kita tidak jumpa dalam kitab-kitab lain, melainkan di dalam kitab-kitab tasawuf. Begitu juga kita membahas tentang mencintai Allah atau hubbullah, mahabbatullah, cinta Allah. Dalam banyak ayat-ayat Al-Quran mengisyarahkan bahawa wajib atau perlunya kita mencintai Allah Subhanahu Wa Taala, mencintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Begitu juga di dalam hadis-hadis. Dan di manakah pembahasan tentang mencintai Allah? Ini hanya dapat didapati di dalam kalam sadah sufiah atau ulama-ulama tasawuf. Begitu juga apabila kita berbicara tentang zuhud, iaitu memisahkan keterikatan hati dengan kehidupan duniawi. Maka perkara zuhud ini dapat dilihat di dalam kalam-kalam sufi, tidak di dalam kitab-kitab yang lain. Contohnya di dalam hadis-hadis Nabi, bagaimana dalam ayat Al-Quran mengajarkan bagaimana baginda SAW mengajarkan kepada isteri-isteri baginda SAW untuk mencintai akhirat dan mencintai Allah SWT, iaitu berlaku baik dengan cara meninggalkan segala perkara-perkara yang bersifat duniawi. Maka inilah keadaan seseorang yang zuhud. Maka oleh sebab itu, di mana kita boleh belajar ilmu zuhud? Zuhud ini hanya dapat dibelajar di kalangan ahli tasawuf. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'an al-Karim, walakin kunu rabbaniyin بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. بعد الدراسة والعلم والتعليم يدعوك الله ويأمرك أن تكون ربانيا، عبدا ربانيا. متى تكون وكيف تكون عبدا ربانيا؟ عندما تتخلق بأخلاق الله سبحانه وتعالى في التعامل مع خلقه وفي الإحسان إلى الخلق، وعندما تكون على درجة من التقوى تشعر من خلالها أنك دائما في حضرة الله، تقبل بقلبك ووجهك على الله. ولهذا رسول الله صلى الله عليه وسلم كما جاء في صحيح البخاري يتحدث عمن توضأ فأحسن الوضوء، هذه الطهارة الظاهرة التي يقول بها الفقهاء وهي شرط من شروط صحة الصلاة. الطهارة الباطنة شرط من شروط قبول الصلاة، فعندنا لا يقبل العمل إلا إذا كان خالصا لوجه الله. ففي حديث صحيح البخاري من تطهر فأحسن الطهور ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه بشيء غفر الله له ما تقدم من ذنبه. هل وصل أحدنا إلى درجة ومستوى أن يصلي ركعتين لا يحدث فيهما نفسه بشيء؟ هل يقبل أحدنا في صلاته على ربه دون خواطر وواردات تشغله عن الله؟ فمجاهدة الباطن ليستقيم مع الله سبحانه وتعالى، هذا هو التصوف. الإحسان إلى خلق الله في التعامل، هذا هو التصوف. لذلك نجد أن الإمام الغزالي والإمام السيوطي، الحافظ السيوطي رضي الله عنه، يقولان التصوف فرض عين على كل مكلف من المسلمين ومكلفة من المسلمات، وليس فرض كفاية وليس مستحباً، لأنه لا تقبل الأعمال إلا به. Kalau kita melihat di dalam firman Allah SWT di dalam Al-Quranul Karim menerangkan tentang setelah pengajian dan pengajaran, kunu rabbaniyin, kau jadilah orang-orang yang rabbani.
Maka dalam ayat ini mengajarkan apabila seorang itu sudah mendapati ilmu atau mendapatkan pengajian dan ilmu, maka dia kenalah menjadi seorang abdi, seorang hamba yang Rabbani. Seorang hamba yang Rabbani bagaimana untuk mencapai perkara tersebut? Iaitu adalah dengan takhallaqu bi akhlaqillah, iaitu seorang itu berakhlak dengan akhlak-akhlak Allah. Maka apabila seorang itu berakhlak dengan akhlak-akhlak Allah, mencantikkan ibadahnya, mencantikkan diri dan akhlaknya, maka dia akan mendapatkan iaitu hudur ilahi, iaitu bagaimana dia menyaksikan Allah Subhanahu wa taala di dalam segala tindak lakunya. Kalau kita lihat di dalam Sahih Bukhari, baginda SAW pernah bersabda tentang wuduk, mana disuruh untuk di dalam bersuci. Suci berarti bersih daripada kekotoran, iaitu taharah. Diperintahkan untuk memperelok wuduk tersebut. Maka kita tahu bahawa seseorang yang berwuduk dan beribadah, ia tidak akan diterima, melainkan juga hatinya juga kena bersih dan suci daripada perkara-perkara yang kotor. Dan inilah yang menyebabkan bahawa solat dan ibadahnya sah. Dan perkara inilah yang dah disebutkan dalam hadis dalam kitab-kitab tasawuf yang lain. Maka hadirin wal hadirat hafizakumullah, maka perbahasan untuk bersungguh-sungguh membersihkan hati, mengatur hati, itulah dipanggil dengan ilmu tasawuf. Dan sebab itulah Al-Imam Al-Ghazali juga disebutkan oleh Al-Hafiz As-Suyuti bahawa ilmu tasawuf ini hukumnya adalah fardu ain. Dia adalah perkara yang wajib, bukan termasuk fardu kifayah, bukan termasuk perkara sunat, tapi dia adalah perkara yang bersifat fardu ain kepada setiap orang. Allah Subhanahu wa taala qala fi muhkam at-tanzil fi al-Quran al-Karim وفوق كل ذي علم عليم فهم درجات عند الله في العلم والعلوم منها ما هو علوم نقلية شرعية ومنها ما هو علوم قلبية وعقلية ومنها ما هو علوم قلبية روحية تتعلق بتزكية النفس نعم حتى يجمع الإنسان بين الاستقامة الظاهرة على شرع الله والاستقامة الباطنة في مراقبة الله سبحانه وتعالى ومشاهدته في مقام الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك لذلك نجد في القرآن الكريم أن الله سبحانه وتعالى خصهم بصفات بصفة الخشوع والخاشعين والخاشعات وقال وبشر المخبتين من هم المخبتون وما هي صفاتهم وقال الله سبحانه إن في ذلك لآيات لأولي الألباب من هم أولو الألباب وما هي صفاتهم نجد كل هذه المعاني عند رجال التصوف وعند أئمة التصوف لأنهم يدعون الأمة ويدعون كل مسلم أن يكون من أولي الألباب وأن يكون من المقربين المحبوبين عند الله سبحانه وتعالى المستقيمين على شرعه وعلى خشيته سبحانه وتعالى. Di dalam Al-Quran Karim menyebutkan bahawa Allah SWT berfirman di atas semua yang mengetahui, ada yang lebih mengetahui, bahawa Allah SWT adalah zat yang maha mengetahui. Dan kita tahu bahawa ilmu ini ada dua. Ada satu ilmu naqliyah dan aqliyah yang dipanggil dengan ilmu zahir. Dan ada juga ilmu yang bersifat batin. Maka dalam hal ini ada juga perbahasan tentang hati atau perbahasan dengan ilmu qalbiyah ini adalah istiqamah untuk melakukan sesuatu secara konsisten dan istiqamah. Dan dibahaskan juga tentang makom ihsan. Apakah makom ihsan? Makom ihsan adalah engkau beribadah kepada Allah seolah-olah engkau melihatnya. Dan dalam hal ini akan membawa kepada perbahasan selanjutnya iaitu tentang khusyuk, perbahasan tentang mukhbitin. Dan banyak istilah-istilah lain yang telah disebutkan oleh Syekh, yang mana semua mustalah-mustalah ini adalah mustalah yang ditemukan di dalam ilmu tasawuf. Oleh sebab itu, orang-orang yang contohnya ulul albab dan orang-orang yang mendekatkan diri kepada Allah SWT, dan ini yang dipanggil dengan ilmu tasawuf. Wa kutubu at-tasawuf wa rijalu at-tasawuf alladhi yabhasu fiha bi'umuq نعم وتخصص يجد أنها تنقسم إلى ثلاثة أقسام تصوف نعم علمي أخلاقي علم مع أخلاق تصوف ذوقي شهودي تصوف فلسفي
3. التصوف العلمي الأخلاقي، هذا كله مأخوذ من الكتاب والسنة وأحوال الصحابة الكرام والسلف الصالح، وهذا لا خلاف حوله، وهو متعين على كل مسلم ومسلمة. التصوف الذوقي الشهودي، أن يصل الإنسان إلى ذوق حقائق الإيمان في قلبه في التوجه إلى الله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربه وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيه وبالإسلام دينه. ذاق طعم الإيمان، إذن الإيمان له طعم ويذاق في حاسة الذوق الباطن. نعم، ذوق حقائق الإيمان، هذا تسمى التصوف الذوقي الشهودي، أن تشهد وحدانية الله عند كل شيء. كانوا يقولون في هذا: ما رأيت شيئا إلا ورأيت الله قبله، لأنه الأول، وما رأيت شيئا إلا ورأيت الله بعده، لأنه الآخر، وما رأيت شيئا إلا ورأيت الله عنده، لأنه الظاهر، وما رأيت شيئا إلا ورأيت الله معه، لأنه الباطن. لذلك الإمام الشيخ ابن عطاء الله رضي الله عنه في حكمه العطائية، وهذا كتاب يجب على الطلبة والعلماء أن يدرسوه وأن يدرسوا شروحه، عليه أكثر من 50 شرحا، ومن خيرها شروح الإمام الشيخ أحمد زروق رحمه الله تعالى. يقول: من شهد الأكوان، الأكوان هذه الظاهرة، ولم يشهد الله عندها ومعها وقبلها وبعدها، فقد أعوزه وجود الأنوار، وحجبت عنه شموس المعارف بسحب الآثار. هذا محجوب عن النور الذي يشهده الله، يشهده الله عند كل شيء. هذا التصوف الذوقي الشهودي الذي عليه كبار العارفين بالله رضوان الله عليهم. Lalu apabila kita membaca kitab-kitab tasawuf atau kitab-kitab rijal tasawuf, iaitu tokoh-tokoh tasawuf yang tebal-tebal, kita akan mendapatkan bahawa ilmu tasawuf ini terbahagi kepada 3 bahagian. Yang pertama adalah tasawuf ilmi akhlaki, iaitu tasawuf yang berpaksikan kepada ilmu dan akhlak. Yang kedua adalah tasawuf zauqi dan syuhudi, iaitu tasawuf yang bersifat rasa dan penyaksian kepada Allah. Dan yang ketiga adalah tasawuf falsafi. Yang pertama, iaitu tasawuf ilmi dan akhlaki, adalah diambilkan daripada Al-Quran dan Sunnah, daripada para kalam-kalam para sahabat, para tabi'in dan ulama' salafus soleh. Maka tasawuf yang pertama ini tidak ada khilaf di dalamnya, tidak ada pertikaian di dalamnya, dan hukumnya wajib. Yang kedua adalah tasawuf zauqi syuhudi. Apakah tasawuf zauqi syuhudi? Zauqi syuhudi adalah tasawuf apabila seseorang al-arif billah atau seseorang sufi itu sampai kepada derajat zauq, iaitu merasakan kewujudan Allah Subhanahu wa taala, sehingga dia tidak melihat melainkan Allah Subhanahu wa taala. Ini seperti yang dikatakan bahawa seseorang yang merasakan, iaitu makanan iman, iaitu hatinya merasakan kenikmatan ibadah dan hadrat ilahi di dalam hatinya, maka dia tidak melihat melainkan keesaan Allah Subhanahu wa taala pada segala sesuatu, atau dipanggil dalam bahasa ilmu kalam itu adalah tauhidul zat, sifat dan af'al. Lalu dia ini sehinggakan disebut di dalam beberapa perbincangan adalah dia tidak melihat segala sesuatu melainkan kepada Allah SWT, ya, sama ada setelahnya atau sebelahnya dan bersamanya. Dan ini boleh kita rujuk di dalam kitab Al-Imam Ibn Athaillah As-Sakandari, iaitu kitab Hikam, yang mana kitab Hikam Ibn Athaillah ini wajib bagi setiap murid untuk mempelajarinya, mengajinya. Dan dia ada memiliki banyak sangat syarah-syarah yang dilakukan oleh ulama terhadap kitab Hikam ini, dan syarah yang terbaik adalah syarahan Imam Zarruq. Dan di dalam salah satu petikan dalam kitab Hikam ini menyatakan, iaitu
barang siapa yang menyaksikan alam ini, maka dia tidak menyaksikan Allah. Tapi barang siapa yang terhijab daripada alam ini, hanya yang disaksikan adalah Allah Subhanahu Wa Taala semata-mata. Inilah yang dipanggil dengan tasawuf dzauqi syuhudi. Amma tasawuf al-falsafi fahuwa aqaid batiniyah, aqaid batiniyah ulsiqat wa udkhilat bism at-tasawuf ila al-islam وهو يحمل عقيدة الحلول والاتحاد ووحدة الوجود بمعناها الفلسفي أن الله سبحانه وتعالى هو هذا الكون وأنه حال في خلقه. هذه العقيدة الباطلة هي الزندقة. الإمام مالك ابن أنس رضي الله عنه موجود في كتب السادة المالكية عبارة نسبت إليه يقول: من تفق ولم يتصوف فقد تفسق، ومن تصوف ولم يتفقه فقد تزندق، يصل إلى ما وصلت إليه الفلسفة الباطنية، ومن جمع بينهما فقد تحقق. بمعنى الشهادتين، أنت تقول أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. هذا الشهود الانتقال من الشهادة اللسانية إلى الشهادة العلمية بالدليل والبرهان إلى الشهادة القلبية بالشهود والعيان، دون معاني الحلول والاتحاد ووحدة الوجود التي قال بها الفلاسفة والباطنية. Dan yang ketiga yaitu tasawuf falsafi adalah perbahasan akidah-akidah atau kepercayaan-kepercayaan yang bersifat batiniyah, yang mana dia itu dimasuk dalamnya dengan nama tasawuf. Maksudnya dia telah mencerobos masuk di dalam ilmu tasawuf, menumpang nama tasawuf di dalam Islam. Bahawa akidah ini atau tasawuf ini adalah yang sesat, yang mana diajarkan di dalamnya tentang akidah hulul, iaitu bersenyawa Allah dengan makhluk kononnya, ataupun mengajarkan bahawa wahdatul wujud dan lain-lain. Bahawa ajaran ini dia menyatakan bahawa alam itu adalah Allah, Allah itu adalah alam, atau dipanggil dengan pantheism dalam bahasa Inggeris. Maka ini adalah jelas sesat dan dipanggil dengan zandaqah atau zindik. Kalau kita rujuk di dalam kalam Imam Malik bin Anas, iaitu ada di dalam kitab-kitab mazhab Maliki, disebutkan kata-kata Malik bin Anas, iaitu Imam Malik mengatakan man tafaqqaha, iaitu barang siapa yang berfiqah tapi tidak bertasawuf, maka dia benar-benar telah menjadi fasik. Barang siapa yang bertasawuf tapi tidak berfiqah, maka dia jadi zindik. Yang dimaksudkan di sini adalah batiniyah. Dan barang siapa yang menggabungkan kedua-duanya, iaitu menggabungkan fiqah dan tasawuf, maka dialah mendapat hakikat sebenar, iaitu tahakkaka. Dalam hal ini, kalau kita rujuk kepada syahadah, iaitu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, adalah apabila kita berpindah daripada syahadah sebangsa lisan, berpindah kepada syahadah yang sebangsa hati, maka yang kita pegang adalah tauhid syuhudi, iaitu tasawuf zauqi dan syuhudi yang nombor dua yang dijelaskan tadi. Bukan dengan makna hulul, iaitu Allah bersenyawa dengan makhluk, atau mengatakan bahawa Allah itu alam, alam ini Allah. فَالَّذِينَ يُهَاجِمُونَ الْيَوْمِ يهاجمون التصوف ويقولون هو فلسفي وهو باطني وهو يقول بالحلول والاتحاد ووحدة الوجود وأصله بوذي وهندي، ماذا يريدون من هذا الكلام؟ يريدون أن يخدموا بلاد الغرب، أوروبا وأمريكا وروسيا، أن الإسلام خال من الروح، وأن الذين يريدون أن يسلموا من المجتمع الغربي هم يبحثون عن ملاذ لأرواحهم، لأنهم نشأوا في مجتمع مادي إباحي، هم يريدون ملاذا يلجؤون إليه فيأتون يدخلون في الإسلام، لأن الإسلام يوجد فيه الروح. فهم يقولون له: لا، لا يوجد روح في الإسلام، هذا الموجود في التصوف هذا بوذي وهندي،
اذهبوا إلى البوذية، اذهبوا ادخلوا فيها واتركوا الإسلام. هم يريدون أن يخدموا أعداء الإسلام بأن يقطعوا الطريق على من يريد أن يسلم من مجتمعاتهم، وهذا أمر مخطط له، نعم، وينفذ في عالمنا اليوم الذي نعيشه، فينبغي التنبه لذلك. Dan kalau kita melihat orang-orang yang menyerang tasawuf, mereka akan berkata bahawa tasawuf itu batini. Tasawuf inilah yang mengajar, orang tasawuf inilah yang mengajarkan wahdatul wujud. Orang tasawuf inilah yang mengajarkan hulul, bersenyawa Allah dengan makhluk, ittihad, bersatunya Allah dengan makhluk. Ada yang kata tasawuf ini adalah daripada ajaran Buddha. Ada yang mengatakan bahawa tasawuf ini adalah daripada agama Hindu dan berbagai macam dakwah yang mereka lontarkan. Padahal apa yang mereka kehendaki sebenarnya? Mereka menghendaki daripada kalam-kalam ini sebenarnya adalah menginginkan Islam yang tidak ada roh sama sekali. Kerana orang tasawuf ini mementingkan semangat rohani kita, iaitu semangat ibadah secara rohani kita. Mereka berkeinginan untuk menjauhkan orang Islam daripada roh, sehingga orang Islam ini berpegangan kepada segala sesuatu yang bersifat material, apa yang boleh nampak, keuangan dan lain-lain, bukan yang sebangsa rohi. Maka mereka menuduhlah tasawuf itu Buddha. Kenapa pergi belajar tasawuf? Tasawuf ini datang daripada agama lain, bukan daripada agama Islam. Inilah yang mereka nak, iaitu musuh-musuh Islam ingin menyerang umat Islam dengan cara memisahkan umat Islam daripada sisi rohani. Maka mereka pun menyerang tasawuf, dan ini yang dapat kita lihat pada hari ini. فالتصوف والصوفية ظلموا ويظلمون وأسيء إليهم ويساء إليهم كما قال صاحب السماحة في كلمته من قبل أعدائهم من الوهابية وغيرهم لأنهم لا يفرقون بين أهل الحق وأهل الباطل ويجعلون أهل التصوف كلهم على الباطل من غير إقرار منهم بما عليه علماء الأمة الإسلامية عبر القرون عبر قرون من الزمن أئمة الإسلام كلهم كانوا على التصوف ومقرين بفضله ورجاله كما سمعنا في الكلمة طيب وأسيء إلى التصوف أيضا من قبل بعض المنتسبين إليه ومن بعض مدعيه من أهل الطرق الصوفية الذين لم يلتزموا في الشرع الشريف وكانوا على الجهل بينما أئمة التصوف رجاله كانوا علماء كبار شيخنا العلامة محمد صالح الفرفور رحمه الله كان يقول الصوفي هو عالم عمل بعلمه على وجه الإخلاص فرزقه الله علم ما لم يكن يعلم فينبغي للإنسان أن يكون منصفا في حكمه وأن يكون عادلا وأن يفرق بين أهل الحق الملتزمين بالشرع الشريف وبين أهل الباطل والذين يشوهون التصوف ورجاله وفقنا الله وإياكم إلى الحق آمين. Maka pada hari ini tasawuf dan golongan-golongan sufi ini seolah-olah dizalimi, seolah-olah mereka ini telah difitnah, mereka ini telah diburuk-burukkan. Maka oleh sebab itu, seperti yang telah disebutkan oleh Sahibus Samahah Datuk Mufti kita, bahawa tasawuf ini telah diburuk-burukkan oleh orang yang datang daripada luar yang menentang tasawuf. Seperti kata Sahibus Samahah Mufti, iaitu daripada golongan Wahabi. Sehingga mereka menuduh bahawa tasawuf ini adalah batiniah, tasawuf ini adalah batil dan lain-lain. Padahal ilmu tasawuf ini telah diamalkan sejak berkurun-kurun lamanya. Beratus-ratus ribu ulama berkurun lamanya yang memang seorang ahli tasawuf yang hebat-hebat. Bagaimana mereka boleh memburuk-burukkan tasawuf dengan cara ini? Seperti yang disebutkan oleh juga Sahibus Samahah Mufti bahawa tasawuf juga telah diburuk sangkakan dengan beberapa orang yang menisbahkan dirinya kepada tasawuf. Tapi memburukkan nama tasawuf kerana mereka adalah termasuk orang yang ignorant, orang yang jahil, orang yang tidak memiliki ilmu. Oleh sebab itu, kena perkasakan dengan ilmu. Kalau kita rujuk kepada guru saya, iaitu Syekh Muhammad Saleh Al-Farfur, dia mengatakan bahawa seorang sufi ini mestilah seorang yang alim, ada ilmu agama yang kuat dan memiliki asas.
sehinggakan tasawuf itu kukuh. Maka oleh sebab itu saya mengajak semua untuk berlaku adil sehingga kita dapat bezakan antara hak dan yang batil. وممن كان في أهل عصرنا ممن أدركاهم في الدراسة الأزهرية في مصر ودرس عليهم صاحب السماحة كذلك الدكتور الشيخ عبد الحليم محمود شيخ الأزهر وكان صوفيا شاذليا وألف كتابا وهو مطبوع حبذا أن يقرأ المدرسة الشاذلية الحديثة وإمامها أبو الحسن وكذلك الشيخ العلامة المحقق محمد زكي إبراهيم رحمه الله وكان مؤسس في مصر أسس العشيرة المحمدية وله كتابات عظيمة في التصوف ونصرة الحق الذي فيه ونصرة رجاله فحبذا للباحثين أن يقرأوا وأن يطلعوا على الحق حتى يصلوا إليه إن شاء الله تعالى. Termasuk daripada orang-orang yang sezaman dengan saya yang saya sempat menuntut ilmu di bawahnya di Al-Azhar Asy-Syarif. Begitu juga mufti kita Sahibu Samaha Datuk Mufti yang sempat juga menuntut ilmu di bawahnya iaitu Syekh Abdul Halim Mahmud Al-Azhari. Beliau itu adalah seorang ahli sufi yang besar bertarekah dengan tarekat Syadziliyah. Beliau ulama yang telah mengarang sebuah kitab yang penting bernama Al-Madrasah Asy-Syadziliyah dan beberapa kitab yang lain. Maka hendaklah tuan-tuan dan puan-puan untuk membaca kitab-kitab beliau. Begitu juga kita temui salah seorang tokoh besar di Mesir yang bernama Syekh Muhammad Zaki Ibrahim yang mana beliau telah mengasaskan sebuah majlis taklim bernama Asyirah Muhammadiyah yang terkenal di Mesir. Beliau telah mengarang banyak sangat kitab-kitab tasawuf yang mana kitab-kitab ini berpaksi dengan ilmu dan amal. Maka sebaiknya kita membaca kitab-kitab ini untuk mengetahui hakikat tasawuf. Wa naktafi bihadha al-qadri wa antum kullukum ahlu ilmin wa zawqin wa adabin wa fikrin wa insha'Allah tutabi'un abhasakum al-ilmiyya وتصلون من خلالها إلى ما عليه السواد الأعظم من الأمة الأشاعرة والماتريدية والصوفية طريقة الإمام الجنيد والإمام الغزالي ومن تبعهم من أولياء الله رضوان الله عليهم أجمعين وجزاكم الله خيرا والشكر موصول لسلطان هذه البلاد وصاحب السماحة المفتي ورئيس الجامعة ومن حضر من الأساتذة والطلبة بارك الله فيكم ونفعنا وإياكم وجعلنا على الحق آمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله والحمد لله رب العالمين. Maka sekadar ini sajalah sudah cukup untuk saya berkongsi dengan kalian semua yang merupakan seorang ahli ilmu dan ahli-ahli yang pakar di dalam ilmu agama dan juga akademik dengan sekadar itu dan kita harapkan semua untuk bersandarkan diri kepada majoriti umat Islam atau dipanggil dengan Sawadul A'zam yang mana berpegang dalam tasawuf Imam Junaid dan Imam Al-Ghazali. Terima kasih banyak atas jemputan ini dan saya juga mengucapkan terima kasih kepada Duli Yang Maha Mulia Sultan Tuanku Sultan Perak dan juga Sahibu Samah Mufti Perak dan juga para ustaz-ustaz, para pensyarah-pensyarah yang telah mengizinkan saya untuk berada di sini untuk berkongsi kepada kalian semua. Aku lu qauli hadza astaghfirullahalakum segala terjemahan yang tersilap saya mohon maaf. Wa naltamis min al-ustaz al-syekh Abdul Nasir al-khatib udhu dar al-fatwa fi al-jumhuriyah al-lubnaniyah naltamis barakat du'aihi bil-izn min sahib as-samahah yad'u lana al-syekh Abdul Nasir du'a. InsyaAllah doa daripada Syekh Abdul Nasir Al-Khatib, salah seorang ahli jawatankuasa fatwa dari Lubnan. InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalus salatu wa tamu taslimi ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ajma'in. Allahumma Rabbana laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanik. Alhamdulillahi hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidahu wa yadfa'u niqamah. سبحانك ربنا لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء وسقما يا رب العالمين اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم
ونعوذ بك من الشر كله عاجله واجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك يا رب العالمين. اللهم أنا نسألك نفوسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمن مطمئن سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اكشف عنا من البلاء والوباء والغلاء وتسلط الأعداء ما لا يكشفه أحد غيرك يا أرحم الراحمين. اللهم أظلنا تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظلك ولا باقي إلا وجهك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار مع المقربين الأخيار برحمة منك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اغفر اللهم بكرمك لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأزواجنا ولأولادنا ولسائر المسلمين، وفرج عن المسلمين المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا. نشكر من خلال صاحب السماحة، نوجه الشكر إلى السلطان المبجل وإلى أسرته الكريمة، ونبلغهم السلام من خلالكم إن شاء الله مع الشكر لهم. وكذلك لا تنسونا جميعا من الدعاء في ظهر الغيب، جمعنا الله وإياكم إن شاء الله على الخير في الدنيا والآخرة، آمين، والحمد لله رب العالمين. Maulana Syekh menjelaskan apa mengucapkan syukur dan terima kasih banyak untuk disampaikan salam melalui Saib Usamah Mufti kepada Tuanku Duli Yang Maha Mulia Sultan dan keluarga kerabat Duli Yang Maha Mulia Sultan, dan terima kasih kerana memberi kesempatan ini untuk bersama kita semua, dan juga meminta doa kepada sekalian yang hadir insya-Allah pada waktu lain insya-Allah pada apa di belakangnya untuk berdoakan kepada Syekh insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.